Gila tu ambil makan. Lapar. Eh, nanti mata nak nak jangan mata. Jangan. Ha, mata aja. Dan. Ha, mata dah. Maggi. Tak apa, make up awak tu, awak masuk dalam Facebook. Oh ya? Yeah? Kita makan Maggi Cup tepi tingkap. Ha. Makan-makan. Tak apalah makan lah. Habis suara dah. Tak saya pergi. Itulah lain kali. Make up lama lagi sekali. Kita makan Maggi Cup pula dah. Asyiklah boleh bini gila make up gini. Makan Maggi Cup ni.